Batiang, kenapa awak kat sini? Kebetulan betul lalu. Kebetulan awak lalu? Bukankah saya suruh tunggu di rumah? Siapa yang suruh awak merayau-rayau? Tahu tak tempat ini bahaya? Macam mana kalau awak ditangkap? Raksasa ini cederakan kamu, kan? Raksasa apa? Masa awak insaf ke? Awak ke yang tangkap? Tangkaplah Dajang. Apa yang awak nak buat?